Politik tanah air pada waktu ini dihebohkan dengan isu pemilihan kepimpinan pusat Parti Keadilan yang akan berlangsung pada tarikh 23 Mei ini. Seramai 251 orang calon menawarkan diri bagi merebut 25 jawatan di Majlis Pimpinan Pusat MPP iaitu peringkat kepimpinan tertinggi dalam Parti Keadilan bagi penggal tahun 2025 hingga 2028. Pemilihan pada kali ini menjadi perdebatan hangat di media sosial apabila Nurul Izzah yang juga anak sulung kepada Datuk Seri Anwar Ibrahim telah menawarkan diri untuk bertanding merebut jawatan Timbalan Presiden. Tindakan Nurul Izzah itu mengejutkan ramai pihak terutamanya di kalangan ahli parti keadilan sendiri. Tidak kurang juga menimbulkan kemarahan dan rasa tidak puas hati di kalangan ahli bawahan kerana pencalonan Nurul Izzah dilihat sebagai politik kamikaze kerana hubungan beliau dengan Anwar Ibrahim sebagai anak dan bapa. Sebelum kita membuat kesimpulan mengapa Nurul Izzah berpotensi untuk menang, mari kita selami tentang sejarah Parti Keadilan. Peristiwa pemecatan Datuk Seri Anwar Ibrahim dari jawatan Timbalan Perdana Menteri pada 2 September tahun 1998 telah menyemarakkan gelombang reformasi di seluruh negara. Dengan sokongan dari Parti Islam PAS dan DAP serta beberapa NGO pro-islamik seperti ABIM, Parti Keadilan Nasional telah ditubuhkan pada 4 April tahun 1999 dengan mengambil alih sebuah parti kecil bernama Ikatan Masyarakat Islam Malaysia. Beberapa tahun kemudian, Parti Keadilan Nasional bergabung dengan Parti Rakyat Malaysia PRM dan bertukar nama menjadi Parti Keadilan Rakyat. Ramai penganalisis politik mengatakan matlamat nombor satu penubuhan Parti Keadilan adalah untuk mengangkat Anwar Ibrahim menjadi Perdana Menteri dengan membawa nilai-nilai keadilan sejagat kepada semua rakyat Malaysia tanpa mengira agama atau bangsa. Dari awal penubuhan Parti Keadilan, tiada siapa pun yang pernah menjawat jawatan presiden kecuali Datin Seri Wan Azizah dari tahun 1999 lagi. Sehinggalah dibebaskan atas pengekunan penuh pada tahun 2018, Anwar buat pertama kali menjadi presiden Parti Keadilan dan baru-baru ini telah diumumkan menang tanpa bertanding untuk sesi 2025 sehingga tahun 2028. Jika dilihat daripada maklumat sebenar penubuhan Parti Keadilan, mungkin ada kebenaran teori politik yang merumuskan parti tersebut adalah sebuah parti dinasti untuk keluarga Anwar Ibrahim menguasai arena politik negara. Tetapi kita juga tidak boleh menyalahkan pencalonan Nurul Izzah bertanding jawatan timbalan presiden kerana pencapaian beliau menjadi pengarah pilihan raya semasa kempen PRU 2018 yang menyaksikan Parti Keadilan menang besar sehingga 48 kursi parlimen dan menumbangkan barisan nasional secara mengejut. Rafizi Ramli tidak bertanding dalam pilihan raya umum ke-14 kerana kelayakannya untuk bertanding sebagai calon dipertikaikan berikutan proses rayuan terhadap hukuman penjara 30 bulan kerana membocorkan butiran perbankan milik Perbadanan Fitlot Nasional NFC. Mengingkap kembali apakah sebenarnya yang sedang berlaku dalam persaingan merebut jawatan no. 2 dalam parti keadilan itu. Mari kita lihat dua faktor mengapa Nurul Izzah sedang dipersiapkan mengambil alih kepimpinan parti keadilan dari ayahandanya. Faktor pertama, Nurul Izzah bakal dicalonkan menjadi timbalan Perdana Menteri Malaysia selepas Anwar Ibrahim tidak lagi menjadi Perdana Menteri. Anwar Ibrahim dikatakan mungkin mempunyai perjanjian dengan Zahid Hamidi untuk mengekalkan kerajaan perpaduan di antara Pakatan Harapan PH dan Barisan Nasional BN selepas tahun 2028. Suasana politik negara pasca PRU 2022 telah menyaksikan kemerosotan sokongan undi Melayu kepada Pakatan Harapan kerana kekuatan gelombang hijau yang diterajui oleh pembangkang Perikatan Nasional. perkara ini diperkatakan sendiri oleh Rafizi dalam satu program Jelajah Keadilan baru-baru ini. Ini bermakna parti AMNO akan diberikan peranan lebih besar dalam PRU akan datang untuk bertanding di 32 kerusi parlimen yang dijangka boleh menang sekiranya diadakan perlawanan secara dua penjuru di antara BN dengan PN. Dan atas faktor usia dan kejayaan menjadi Perdana Menteri selepas berjuang selama 24 tahun, Anwar Ibrahim akan menyerahkan kerusi Perdana Menteri kepada parti AMNO selepas PRU 16 nanti. Faktor kedua, mengapa Nurul Izzah akan dipilih kerana beliau mempunyai daya toleransi politik yang lebih tinggi untuk membentuk kerajaan perpaduan bersama UMNO dan Barisan Nasional BN. Berbeza dengan Rafizi yang bersifat lebih agresif dan tegas, Anwar Ibrahim memilih meletakkan Nurul Izzah sebagai calon timbalan Perdana Menteri untuk mengekalkan keharmonian kerjasama politik bersama parti UMNO. Walau pun kita nantikan keputusan pemilihan parti keadilan yang akan berlangsung pada 23 Mei ini. Siapakah yang akan dipilih menjadi timbalan presiden parti keadilan yang baru? Adakah Rafizi Ramli atau Nurul Izzah akan dipilih oleh 30,000 perwakilan parti keadilan dari seluruh negara? Sila tinggalkan pendapat anda di ruangan komen di bawah. Jangan lupa untuk like dan subscribe channel ini untuk lebih banyak video ulasan isu-isu politik tanah air. Terima kasih kerana menonton.